Hello guys, how are you? Apa khabar? Kita nak share out. Jom, sama-sama. Siapa nak share out? Boleh order. Letak satu dululah nak bagi dia share. Lepas tu dia nak lagi nanti akan letak tu. Masih. Just put in the middle there. Letak dua pun boleh. Letak lagi satu. Eh? The robot is not eating that. Thank you.